عليكم. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari pada mana ni? Sini ya, pasir kain ya. Pasir kain? Hmm. Boleh tira apa ya bang? Kasturi. Bismillah. Kasturi? Kasturi kejang. Ni dah boleh buat semaya, boleh buat rakyat pun boleh buat. Kita nak air bahan reti ni suka. Ada. Ada. Kalau reti ni suka kan? Ini kita providers. Dia suka bawa ni. Dia suka bawa lembuk-lembuk. Babung ni sikit. Lembuk-lembuk da'oh ni tak bang. Lembuk. Ini kuat sangat. Nanti dia tak boleh hidup. Mana? Dia tak suka? Haa, dia tak boleh hidup. Oh, ni awak pemah ni? Haa, bakat tu yang kedua ni. Kedua ni bonsha. Kacang macam. So, ni. Haa, ah, ni sama minyak mula-mula ni. Awak berapa boleh jual? Isi ni RM10. RM10? RM10.
ni jalan ni? Bila nak boleh isi. Nak boleh isi. Nak isi ni. Isi ni dah. Tapi ni hak bangun ni boleh ni? Kau je nak? Hai bangun nak? Boleh nak boleh tak? Kita itu. Oh mana nak siu sim? Tak ni boleh tak? Tenun ni untuk orang tenun suka. Untuk tenun yang tiada pakar gua. Boleh. Tapi orang tenun suka ni. Ya. Kita mesti ni yang tak ni musim. Musim. Ha. Sekali lagi. Ha. Sekali lagi. Ha. Kena ya tu. Kata kena. Boleh. Orang tenun boleh pakar gua. Ah, boleh pakar gua. Ah, boleh. Ini untuk otin lah. Untuk otin lah sahaja. Awak kemboja? Mana tak? Tak, ke sini lah. Ini pakar dia. Kau nak buka ke sini? Eh, pakar kita. Haa, itu boleh bagi waktu lah. Pakar kita, kita kalau duduk dengan Rio. Haa, jadi dia kena. Haa, dia hati. Hati, ya. Kalau kita beli untuk kita, kita ya. Haa, betul. Haa, betul. Haa, gawan. Haa, bau tak? Nah, nah, nah. Awak. Eh, mai sini. Jumpa itu nak. Jumpa mak dia ke? Jumpa. Awak umur kan? Mak dia lah. Jumpa ni. Ha. Saya 10. Puas tu. Hai dia. Anak super kita ke? Oh, oh ya anak ya, ya, kau kena beli orang panda. Ah, gitu. Ah, mu ada kita nak cari ni. Cari kita nak sokong ni. Ha, eh. Ah, ni kan kita pakai kita tu kontin uci. Ha, oh, sudah sih. Tati hari tu. Tati. Tati hari. Oh, tati, tati, tati. Tati ramah gitu. Kosi, ya. Ah, kata dia ni. Kata dia kosi. Ya, kosi, jadi. Ha, ambil. Ha, kita belanja, leh. Okay, very good. Ha, ye. Boleh tak? Boleh hai bang. Ha. Alhamdulillah. Boleh hai bang hari ni. Oh, ram-ram boleh hai bang. Oh. Ha, sini ada. Ah, nak salah. Salah ke? Oh, ni opti ni. Ah, dah. Ada ni dah. Oh, tahanlah lah kan ni. Ni izin. Saya jual, terima kasih banyak. Oh, saya beli. Oh, tadi ikut daurah tu. Ha? Ikut daurah kita pagi ni. Oh, ada bro. Ha, itu pagi, lepas tu tengah hari hak, pagi penyemak pula. Oh. Kita ke apa? Kalau kita apa ada tok guru ngajar. Ada orang tadi kita ke. Oh, okey. Eh, jual je kat sini. Eh? Jual je kat ni? Eh? Jual je kat ni mah? Nama eh? Betul. Jual je kat ni mah? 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 Buka luar tempat. Haa, buka dah banyak. Mereka ada pun banyak. Haa. Thank you.